mengumumkan ketibaan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, diiringi dif-dif kehormat masuk ke Dewan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hadirin dijemput duduk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Izinkan diri mula bicara dengan lafaz kata syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Paluan rebana mengikut rentak, diiring bersama tiupan tetuang. Sesudah sirih dihulur setepak, pengikat salam, selamat datang. Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Yang berbahagia Dr. Rosmini Binti Ku Ahmad, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berbahagia Dr. Agus Sani, MAP Rektor Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara. Yang berbahagia Datin Dr. Hajah Anita Binurul Zahrina, Binti Penin Orang Kaya Laila Wijaya, Datuk Seri Haji Abdul Aziz, Naib Chancellor Universiti Brunei Darussalam. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Mazura alias Mastura Binti Ahmad, Dekan Fakulti Bahasa dan Komunikasi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Yang berbahagia Profesor Tamsila Bin Roslan, Dekan Fakulti Pengerjaan Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Yang berbahagia Dr. Azrul Azim bin Abdul Hamid, Dekan Kuliah Bahasa dan Pengurusan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Kampus Pagu. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Faridah binti Nazir, Ketua Jabatan Bahasa Melayu dan Komunikasi Misi Islam Antarabangsa Malaysia Kampus Pagu. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Saiful Haq Hussein, Ketua Jabatan Bahasa Melayu Universiti Malaya, para pensyarah, para panel hakim, para pembantun dan para hadirin sekalian. Selamat datang ke majlis penutupan Temasya Pantun Antarabangsa Terpana Jumaat Pagung tahun 2021. Si anak dara lentiknya alis digaya kebaya bermotif flora. Kata aluan pemula majlis, doa dipinta pelengkap acara. Bagi menambah keberkatan majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, majlis menjumpa Al-Fadhil Ustaz Muhammad Haidir bin Sahid untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Haidir bin Sahid atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para hadirin kerana kesudian bertandang ke majlis penutupan Temasya Pantun Antarabangsa Terpana UIM Pagoh tahun 2021. Untuk makluman, Anjung Melayu UIM Pagoh dengan kerjasama Kelab Bahasa UIM Pagoh mengambil inisiatif menganjurkan Temasya Pantun Antarabangsa Terpana UIM Pagoh tahun 2021 buat pertama kalinya pada tahun ini bagi mengembalikan kegemilangan budaya pantun dalam masyarakat kini sejajar dengan perkembangan dan kemajuan masyarakat Malaysia. Dalam pada itu, temasya ini juga diharapkan berupaya mengeratkan lagi silaturahim antara negara serumpun iaitu Malaysia, Indonesia dan Brunei. Pertandingan berbalas pantun secara spontan ini tidak lain tidak bukan untuk melahirkan pantun-pantun seperti yang dipraktikkan oleh masyarakat dahulu selain menguji kecakapan dan kepantasan berfikir setiap peserta. Temasya ini membariskan 32 buah pasukan yang merentak bagi merebut gelaran Johan dan sekaligus
membawa pulang piala pusingan sumbangan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Hadirin yang dihormati sekalian, pertandingan ini juga dibahagikan kepada dua kategori, iaitu kategori tempatan dan kategori antarabangsa. Pertandingan ini telah disertai oleh 32 buah pasukan, termasuklah 16 buah institusi pengajian tinggi di Malaysia dan luar negara. Sebanyak 22 pasukan yang bertanding di bawah kategori tempatan, manakala 10 buah pasukan lagi di bawah kategori antarabangsa. Antara pasukan yang menyertai pertandingan ini di bawah kategori tempatan termasuklah Universiti Tun Hussein On Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Pendidikan Sultan Idris Malaysia, Institut Pendidikan Guru Malaysia, Universiti Utara Malaysia, Universiti Malaysia Sabah, Universiti Teknologi Mara, Universiti Kuala Lumpur, Universiti Putra Malaysia dan Universiti Malaysia Pahang. Bagi kategori antarabangsa pula, dibarisi oleh Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara, Universitas Brunei Darussalam, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Universiti Sains Islam Malaysia, Universiti Sultan Zainal Abidin dan Universiti Malaya. Untuk makluman para hadirin, pertandingan secara liga telah bermula pada 19 Mac yang lalu, manakala peringkat suku akhir dan separuh akhir bermula pada 20 dan 21 Mac yang lalu. Dan sebentar tadi telah berlangsungnya peringkat akhir kategori tempatan yang menemukan dua buah pasukan, iaitu UIAM Pago A dan UKM A. Sementara peringkat akhir bagi kategori antarabangsa pula telah berlangsung pada waktu pagi yang menemukan pasukan UBDA dan pasukan UMSA. Hadirin sekalian, sementara kita menunggu keputusan dari panel juri, marilah kita sama-sama melihat terlebih dahulu persembahan kebudayaan yang akan dipersembahkan oleh wakil pelajar dari Kelab Bahasa UIAM Pago. Terima kasih diucapkan atas persembahan sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan menjemput Dr. Nora Aziam Binti Nahar selaku ketua juri untuk memberi sedikit ulasan berkenaan peringkat akhir yang telah berlangsung sebentar tadi. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Nora Aziam Binti Nahar atas ulasan beliau sebentar tadi. Majlis dengan ini menjemput yang berbahagia Dr. Azrul Azim bin Abdul Hamid, Dekan Kuliah Bahasa dan Pengurusan UIAM Pago untuk memberikan ucapan kata alu-aluan. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Azrul Azim bin Abdul Hamid, Dekan Kuliah Bahasa dan Pengurusan Misi Islam Antarabangsa Malaysia Kampus Pago atas ucapan sebentar tadi. Bagi meneruskan majlis, dengan ini dijemput yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia atas ucapan sebentar tadi. Kini tibalah masa yang ditunggu-tunggu, iaitu keputusan peringkat akhir bagi Temasya Pantau Antarabangsa Terpana UIAM Pago tahun 2021. Untuk menyempurnakan acara penyampaian hadiah, majlis dengan ini menjemput yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, diiringi yang berbahagia Dr. Rasmini Binti Ku Ahmad bersama yang berbahagia Dr. Agus Sani dan yang berbahagia Datin Dr. Hajah Anita Binurul Zahrina binti Penek Orang Kaya Laila Wijaya Datuk Seri Setia Haji Abdul Aziz. Dipersilakan. Dimulakan dengan barisan panel juri yang menghadiri peringkat akhir kedua-dua kategori dalam temasya ini.
Seterusnya dipersilakan wakil setiap pasukan yang menyertai temasya ini. Hadirin sekalian, tibalah masa yang ditunggu-tunggu. Diumumkan pemenang bagi anugerah busana terbaik. Anugerah busana terbaik jatuh kepada Universiti Sultan Zainal Abidin A. Seterusnya merupakan anugerah khas juri. Kriteria pemilihan anugerah ini adalah berdasarkan potensi dan bakat pemantun diberikan saringan dan suku akhir. Anugerah khas juri diberikan kepada Saudara Muhammad Taufik bin Muhammad Hidayat dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Tahniah kepada Saudara Muhammad Taufik. Berikut merupakan pengumuman pemenang bagi kategori antarabangsa. Bagi tempat ketiga, pemenang akan menerima hamper, sijil, piala dan wang tunai. Tempat ketiga bagi kategori antarabangsa jatuh kepada UIAM Pagum dari Malaysia. Seterusnya diumumkan Johan bagi kategori antarabangsa. Pemenang akan menerima hamper, sijil, wang tunai berjumlah RM2,000 dan piala pusingan sumbangan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Johan kategori antarabangsa temasya pantun antarabangsa terpanah UIAM Pagoh tahun 2021 jatuh kepada Universiti Brunei Darussalam A. Dipersilakan Johan Pasukan Universiti Muhammadiyah Sumatera Utara Indonesia untuk menerima hadiah terlebih dahulu. Pemenang akan menerima hamper, sijil dan wang tunai berjumlah RM1,500. Seterusnya dipersilakan Johan kategori antarabangsa UBDA untuk menerima hadiah. Tahniah kepada para peserta kategori antarabangsa. Majlis diteruskan lagi dengan pengumuman pemenang bagi kategori tempatan. Bagi tempat ketiga, pemenang akan menerima hamper, sijil, piala dan wang tunai. Tempat ketiga jatuh kepada Universiti Malaya. Dijemput pematun dari Universiti Malaya untuk ke pentas. Seterusnya diumumkan Johan bagi kategori tempatan. Pemenang akan menerima hamper, sijil, wang tunai berjumlah RM2,000 dan piala pusingan sumbangan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Johan bagi kategori tempatan temasya pantun antarabangsa terpanah UIAM Pagoh tahun 2021 jatuh kepada UIAM Pagoh A. Dipersilakan Johan UKMA untuk menerima hadiah terlebih dahulu. Pemenang akan menerima hamper, sijil dan wang tunai berjumlah RM1,500. Seterusnya dipersilakan Johan kategori tempatan UIAM Pagoh A untuk menerima hadiah. Majlis mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak diiringi gift-gift kehormat kerana sudi menyempurnakan acara penyampaian hadiah sementara tadi. Dengan ini pihak kami mengucapkan tahniah dan syabas kepada para pemenang. Maka tamatlah sudah majlis menutupan temasya pantun antarabangsa terpanah UIAM Pagoh tahun 2021. Tahniah sekali lagi diucapkan kepada para pemenang. Saya sudahi majlis kita pada malam ini dengan
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.